Sorry ass DJ. Assalamualaikum dan hello. Hari ni kita nak masak Pinaattimuhennos, iaitu sup bayam. Anda perlukan 500 gram bayam, 150 ml krim masakan, serbuk buah pala, garam, (15 ml) mentega, terakhir sekali adalah serbuk lada sula hitam yang segar. Mula-mula cairkan mentega dan masukkan bayam. Jika anda mempunyai spinach atau bayam segar, letakkan dalam mixer. Pinaatti bermaksud bayam dalam bahasa Finnish atau Finlandia. Muhennos bermaksud rebus. Kita kacau sampai mentega sudah larut. Apabila mentega sudah larut, masukkan krim masakan. Secubit serbuk buah pala. Kacau dengan api yang kecil. Garam secukup rasa. Serbuk pepper hitam yang segar. Sila cuba resepi vitamin booster ni di rumah ya. Anda boleh makan bersama roti atau nasi. Masukkan ayam bakar atau ikan bakar. Ada yang makan bersama sosej. Jadi sila cuba resepi ini.